bertemu kembali. Dagangan di Bursa Malaysia bergerak secara mendata ketika dibuka untuk urus niaga pagi ini. Pada pukul 12.30 hari tadi, Bursa Malaysia naik 6.52 mata kepada 1,458 mata. Antara saham aktif, Widat kekal 36.5 sen, Top Glove menurun 6 sen kepada RM1.06 sen dan Sedania meningkat 3 sen kepada 51 sen. Sementara itu, Nestle bertambah RM1.40 kepada RM134.70. PBB menokok 20 sen kepada RM15.90, manakala Gamuda 13 sen kepada RM3.55.